Alah-alah, dia tidur comelnya. Baby bucuk ni. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Alam Al-Quran Khalaqal Insan Allamahul Bayan Asy-syamsu wal-qamaru bi-khusban Wan-najmu wasy-syajaru yasjudan وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانَ أَلَّا تَطْغَوْا فِي الْمِيزَانِ وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ Fiha fakihatu wan nahlu zatul akmam. Hei, bangun. Hei. Hei. Meri. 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 Bangunlah. Tidur mati. Eh, dah bangunnya bucin-bucin. Eh, dia bangun, dia bangun. Eh, dia bangun, dia bangun. Eh, dia bangun. Eh, tidur balik.